Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Rantau negara kita kini masih lagi menerima pengaruh angin dari arah timur laut dengan kelajuan yang sederhana sekitar 10 sehingga 20 km/jam. Oleh itu, Met Malaysia masih lagi tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut bergelora serta amaran hujan lebat berterusan bagi kesemua kawasan di Malaysia. Baiklah, kita teruskan dengan tinjauan cuaca semasa bagi Semenanjung Malaysia. Pada ketika ini, hujan dan ribut petir kini sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan negeri Terengganu, negeri Pahang, Timur Johor serta di satu dua tempat di kawasan Seram Pantai di negeri Perak, Selangor serta negeri Sembilan serta di satu dua tempat di bahagian pedalaman di negeri Sembilan. Namun, keadaan cuaca di negeri-negeri pantai barat Semenanjung ini dijangka boleh berangsur reda sekitar lewat pagi nanti. Manakala bagi keadaan cuaca di negeri-negeri pantai timur ini dijangka boleh berlarutan sehingga ke tengah hari nanti, dan keadaan cuaca ini juga berpotensi untuk memasuki di kawasan pedalaman melibatkan negeri Pahang, negeri Selangor, negeri Sembilan serta negeri Johor. Manakala bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, hujan dari petir kini hanya boleh dilihat sedang berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian Sandakan di negeri Sabah, dan keadaan ini juga dijangka boleh beransur reda sekitar lewat pagi nanti. Baiklah, bagi ramalan cuaca petang nanti pula di Semenanjung Malaysia, hujan lebat dan ribut petir dijangkakan lebih tertumpu di bahagian pantai barat Semenanjung, iaitu di negeri Perak, negeri Selangor, wilayah Persatuan Kuala Lumpur, pedalaman di negeri Pahang, negeri Selangor, negeri Sembilan, Melaka dan juga keseluruhan di negeri Johor. Manakala bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, hujan dari ribut petir dijangkakan boleh berlaku di satu dua tempat melibatkan bahagian barat serta pedalaman dan utara di negeri Sarawak, dan dijangkakan tiada hujan akan berlaku di negeri Sabah. Baiklah, itu sahaja laporan cuaca untuk pagi ini. Jangan lupa untuk ikuti kami di laman Sesawang Facebook, Instagram, X dan YouTube untuk mendapatkan info yang sahih dan terkini daripada kami. Saya Anis Nabila Mohamad. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani.